Okey. Assalamualaikum semua. Harap dapat dengar suara Miss dengan jelas. Hari ni kita akan terus masuk kepada chapter 11. Chapter 11 ni dia ada sedikit calculation, tapi tak apa. Miss akan cuba untuk um, tunjukkan uh, uh, calculation tersebut menggunakan Excel nanti. Tapi tak apa, slow-slow kita cuba habiskan teori terlebih dahulu. Okay, so maaf, software ini adalah software yang percuma. Jadi maksimum yang Miss boleh rekod untuk satu-satu video adalah selama 15 minit sahaja. Jadi kalau kemungkinan topik kita dipanjang, akan ada beberapa video lah yang Miss akan hantar untuk chapter 11 ini. Okay, so total up kita ada 37 slide. Okay, alright, so location strategy, straight to the point. Ini adalah chapter yang kita yang akan masuk dalam final exam. So please take note, especially bahagian calculation lah. Okay, so before kita go through one by one, alright, sekejap ya. Okay, before kita go through one by one, kita akan tengoklah apa yang akan kita belajar dalam chapter ini. Okay, so pertama sekali berkaitan dengan location. Okay, bila kita bercakap tentang location ini, kalau awak tengok kat sini kan, okay, dia memberi case tentang FedEx. Okay, FedEx, kenapa FedEx? Alright, so kalau awak tengok dekat sini, apa itu FedEx? FedEx ialah salah satu company yang yang kita tahu, yang melibatkan postage, macam Post Laju, macam JNT, macam DHL dan sebagainya. And kalau awak tengoklah dekat Facebook sekarang kan, okay, especially yang berlaku dekat JNT Melaka sekarang ni, okay, kita ada retetan yang apa yang kita alami sekarang, whereby, okay, bila COVID-19, alright, people tak boleh nak keluar rumah, jadi people akan beli barang melalui online, betul tak? So kalau awak tengok dekat Facebook ada masalah di JNT tu, di mana ada berlambat-lambat-lambatkan barangan online. Okey, bukan sahaja di Melaka, bahkan di mana-mana sahaja. Okey, jadi kenapa? Apa kaitan lokasi ini dengan syarikat-syarikat third party pos laju seperti FedEx dan sebagainya ni? Okey, dia kena ada uh, lokasi ataupun central hub ataupun pusat untuk kita menghantar, letak satu-satu barang, okey, sebelum kita hantar ke kawasan yang seterusnya. Okey, kenapa kita memerlukan central hub ni? Kalau awak tengok kat sini ialah central hub. Central hub ni maksudnya pusat kita letak barang. Kenapa nak kena ada pusat? Okey, kenapa kita nak kena ada satu center untuk kita letak barang-barang tu? Sebab yang pertama ialah kita letak barang dalam satu pusat, jadi kita letak dalam barang dekat satu center tu, dia membolehkan enable service to more location with fewer aircraft. Okey, sampai barang, contohnya you order barang, okey, sampai mula-mula dengan lori, sampai dekat Seremban, sampai dekat mana-mana bandar utama, kemudian dengan lori ni. Tapi bila kita ada central hub, kita akan pecah-pecahkan barang tu dan dia akan naik kenderaan yang lebih kecil lah. Kalau you tengok kan, macam contohnya Ninja, apa ni, dan sebagainya. Dia ada part-timers yang boleh hantar barang dengan kereta, dengan motor dan sebagainya. Yang kedua ialah enable matching of aircraft flight with package loads. Okay, so maksudnya kita dah tahu dah, oh, postcode sekalian ini negeri mana, postcode ni negeri mana. And then reduce mishandling and delay in transit because there is total control of package from pickup to delivery. Okay, so maksudnya sekarang ni ialah kalau kita ada central hub, kita ada lokasi pusat yang kita tetapkan untuk penghantaran barang. So maksudnya barang yang kita boleh hantar tu dapat kita pick up ataupun dia hantar kita dengan cepat. So maksudnya dia lebih strategik lah kalau you tengok dekat sini. Okay.
itu mengenai sedikitlah mengenai kenapa pentingnya lokasi dalam operation. Nanti kita akan tengok lebih lanjut. Okay, so next is the strategic importance of location. Okay, apa kepentingan strategik mengenai lokasi? Okay, dia kata dekat sini, one of the most important decision a firm makes. Betul. Okay, kenapa ini adalah keputusan penting? Sebab kalau katakanlah you nak buka contohnya restoran, okay, restoran tempat kita makan, you salah pilih tempat. Maksudnya you pilih dekat kawasan yang sendu, kawasan yang tak ada orang, kawasan yang bukan orang lalu lalang. Kalau you salah buka restoran dekat satu-satu tempat ni, at the end business you susah nak berkembang sebab orang tak tahu restoran you ni di mana. Dia tidak bila dia bukan duduk di kawasan ataupun lokasi yang bukan tumpuan orang, okay, susah untuk you grab attention orang, maka business you akan fail. Jadi dia adalah satu keputusan yang sangat penting. So before you buka mana-mana kedai ataupun business, you kena tengok sebab ada satu perkara yang penting dalam business ialah before you buka satu-satu business ini, the most important thing yang you kena fikir adalah lokasi. Of course, kalau lokasi yang menjadi attraction orang, dia dia akan jadi macam harga dia mahal sikit lah. Tapi kalau buka restoran di kawasan yang sendu, harga dia murah sikit. So maksudnya dia ada pro and cons di situ lah. Alright, and then increasing global in nature. Okay, so maksudnya kalau you senang, you memilih tempat yang betul, lokasi yang betul, perniagaan you senang untuk dikenali and increasing global in nature automatic. Okay, and then significant impact on fixed and variable cost. Okay, so keputusan you memilih lokasi di dalam perniagaan memberi impact kepada fixed cost dan juga variable cost. Contoh, katakanlah kan, you pilih tempat buka bisnes dekat lokasi yang jauh daripada supplier contohnya. Okey, jadi bila jauh daripada supplier, bila supplier nak hantar barang, dia akan charge you more dari segi contohnya minyak petrol dan sebagainya. Harga lebih mahal dan sebagainya. Jadi maksudnya dekat sini variable cost you membayar kos penghantaran kepada supplier mahal. Tapi contohnya katakanlah you cari business you ni berada dekat-dekat je dengan you punya supplier. Jadi supplier nak hantar barang senang, bila-bila masa, kos tidak terlalu tinggi. Jadi bila variable cost you rendah ataupun fixed cost you rendah, dia akan mempengaruhi keuntungan you. Sebab you tak perlu mengeluarkan yang cost yang sangat banyak untuk benda-benda ni, fixed cost dan variable cost. Sebab tempat ni penting lah, okay, untuk kita tahu. Sebab bila supplier contohnya jarak jauh daripada customer, then you kena bayar dia lagi mahal lah, macam tu. Right, and then decision made relatively infrequently. Sebab decision yang kita ambil mengenai tempat ni, nak buka dekat mana ni, bukannya decision yang orang kata kerap kita boleh buat keputusan. Maksudnya, oh hari ni kita nak buka bisnes kat sini lah. Oh lagi 2 minggu kita nak buka bisnes dekat sini lah. Oh tak boleh. Okay, it's very hard. Once you bertapak dekat satu tempat ni, jadi susah untuk you tukar-tukar tempat kat mana lagi yang you nak pergi. And then, bila susah untuk tukar tempat, katakanlah you salah pilih tempat, bukan kawasan tumpuan, habislah bisnes you. You dah keluar ribu-riban dah kan untuk conduct that business, untuk pilih tempat tu dan sebagainya. And then, tempat ini adalah long term decision. Macam saya cakap tadi lah. Okay, long term decision. Okay, sebab once you dah bertapak dekat situ, susah untuk you tukar pergi tempat lain. Okay, once committed to a location, many resources and cost issue are difficult to change. Lastly, like I said lah. Okay, the next one is, apa objektif location strategy is to maximize the benefit of location to the firm. Okay, contoh yang Miss boleh bagi ialah, okay, you pun tahu kan Shell dekat Seremban 2. Okay,
ada buka Shell di situ. Dan you perasan tak dekat Shell yang dekat Centrio tu, berhadapan dengan Centrio tu, kita ada McD dan kita ada Starbucks. Okey, kenapa McD dan Starbucks buka di situ? Okey, sebab dia nak ni maximize the benefits of location to the firm. Dia nak maximize the benefits of location to the firm. Kerana apa? Okey, apa maksud maximize the benefit? Dia buka kat situ, dia dah tahu kawasan itu adalah kawasan orang lalu lalang. Maksudnya daripada kenapa dia buka berhadapan dengan Centrio? Sebab Centrio adalah pusat perniagaan. Okey, contoh kalau orang bekerja dekat situ, terus keluar sikit, jalan kaki sikit boleh pergi McD. And then kat situ juga dia dekat dengan Mydin. Kat situ juga dia dekat dengan college kita. Maksudnya budak-budak kita bila time free, just order Grab. Jadi Grab nak pergi ke McD Seremban 2 tu tidaklah jauh sangat. Grab jadi tak mahal ataupun dia orang boleh jalan kaki saja. Jadi maksudnya dekat sini, dia buka dekat dekat dengan Shell, berhadapan dengan Centrio dan sebagainya tu, maksudnya senang untuk attract attraction untuk grab attention customer untuk pergi dekat situ bila-bila masa. So contohnya katakanlah saya isi minyak kereta, tiba-tiba saya rasa lapar atau saya rasa dahaga, terus saya boleh park pergi McD ataupun makan di Starbucks. Okay, and then apa yang dikatakan sebagai maximize the benefit ni, optionnya adalah termasuk expanding existing facilities. Okey, contohnya kalau macam McD contohnya. Okey, dia adalah satu bisnes yang popular. Kenapa dia buka lagi? Kenapa dia ada beberapa cawangan lagi? Sebab dia nak expand existing facilities. Maintain existing and add sites and closing existing, relocating. Okey. Location and cost. Alright, kalau you tengok kat sini, location and cost. Location decision based on low cost require careful consideration. Kalau kita nak buat decision, pilih tempat yang murah, kita kena sangat-sangat berhati-hati. Okay, sebab kenapa? Once in place, location related costs are fixed in place and difficult to reduce. Okay, macam saya kata tadi lah. Okay, kawasan yang kita nampak macam ada attraction, mungkin harga sewa ataupun harga kita nak beli tu dia a bit mahal. Sebab dia adalah kawasan attraction. Tapi kita tak perlu risau pasal profit ataupun perniagaan kita lingkup ke tak lingkup. Sebab dia kawasan attraction. Tapi bila you pilih tempat yang murah ni, you kena betul-betul careful consideration. Okay, you kena tengok kenapa dia murah. Adakah sebab dia bukan kawasan tumpuan? Adakah sebab tempat tu bermasalah dan sebagainya, bukan tidak banyak trafik, tidak banyak kereta lalu lalang dan sebagainya. So you have to buat analisis, buat careful consideration lah. Okay, and then bila you dah bertapak, dia dah fix. Okay, and then determining optimal facility location is good investment. Okay, contoh kalau you buka kedai kan, let's say you buka kedai dekat Centrio contohnya, it's a good investment. Sebab memang orang lalu lalang dekat situ, orang datang dekat situ, sebab kat situ ada bank, kat situ ada 7-Eleven, kat situ ada kedai sebenarnya yang lain dan sebagainya. So it's a very good investment. Okay, McD Seremban 2 buka dekat Shell, it's a very good investment. Sebab kat situ trafik, orang selalu lalu lalang, orang memang nampak McD tu berada di tengah-tengah Seremban 2 dan sebagainya lah. Okay, ini tidak perlu, kita akan skip. Okay, dan Miss akan skip juga beberapa location decision. Okay, Miss kena cepat sikit lah. Okay, then Miss akan terus sambung kepada factors that affect location decision. Labor productivity, foreign exchange, culture, changing attitudes towards the industry, and proximity to market suppliers and competitors. Okay, we will see this on the next video.